banyak betul perosak yang ada pada pokok lada aku ni. Siap beranak lagi kat atas tu kan. Tapi korang jangan risau tau guys, sebab kita ada satu produk daripada Milagro iaitu matador sesuai untuk menghalau semua perosak yang ada pada semua jenis tumbuhan. Secara nak guna matador ni, pertama sekali kita kena siram dulu tumbuhan tersebut dengan air. Selepas siram, korang spray saja matador ni pada tempat perosak. Spray je macam ni guys, tengok tu. Perosak dah terkejut dah. Untuk lagi bagus, korang boleh sembur saja pada keseluruhan tumbuhan. Untuk semburan ni, korang boleh lakukan seminggu sekali sahaja. Nak daun cantik dan susah kena penyakit, korang boleh gunakan spray MPV iaitu Plant Immunity Booster daripada Milagro ni. Untuk tanaman indoor dan anak pokok, korang boleh lakukan satu semburan setiap 2 minggu. Dan untuk tanaman outdoor, buah, bunga dan sayur, korang boleh lakukan 3 hingga 5 semburan setiap 1 minggu. Fungsi MPV ni, korang boleh tengok pertama menghalau perkembangan patogen, kedua meningkatkan kadar imunisasi pokok, ketiga menggalakkan proses fisiologi dan keempat meningkatkan kadar pertumbuhan akar pokok. Untuk korang yang nak tumbuhan korang sihat dan juga organik, korang boleh gunakan baja premium daripada Milagro ni. Antara kelebihan baja premium ni adalah pertama sekali dapat menyeterakan pH tanah, kedua meningkatkan kadar toleransi pokok dan ketiga adalah mengandungi nutrien lengkap dan asid amino. Untuk cara penggunaan baja Milagro premium ni, korang boleh tengoklah pada belakang pack ni, ada tulis kat situ kan. Ok guys, untuk korang yang order combo, korang akan dapat 1 matador, 1 MPV, 1 baja premium, 5 pack polybag, 1 sarung tangan dan 1 pasu plastik. Kalau korang berminat, korang boleh tekan debit kuning sekarang.